Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Penduduk di kawasan Parlimen Batang Sadong menerima beberapa berita baik daripada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Oping yang akan mengatasi beberapa masalah mereka. Berucap merasmikan program inovasi rakyat di Dewan Mesra Simunjan, Ketua Menteri mengumumkan peruntukan RM10 juta untuk Simunjan dan RM15 juta lagi untuk gedung bagi mengatasi masalah hakisan tebingan sungai. Katanya dana kerajaan negeri itu adalah tambahan kepada peruntukan kerajaan persekutuan melalui Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar sebelum ini yang berjumlah RM13 juta. Pada masa yang sama, Dato' Patinggi Abang Johari turut mengumumkan peruntukan RM30 juta untuk menyelesaikan masalah bakalan air di Lubuk Punggol, Lubuk Buntin dan Tanjung Sab. Beliau turut meminta masalah bakalan air itu diberi perhatian oleh Menteri Utiliti, Dato' Sri Dr. Steven Runi Utom, terutama cadangan kerajaan negeri membina grid bekalan air yang akan menyalurkan air terawat di semua kampung dan rumah panjang terutama di luar bandar. Penduduk Batang Sadong terus senyum lebar apabila Ketua Menteri turut menyatakan kelulusan untuk menurap semula jalan-jalan yang rosak dari Samarahan hingga ke Simunjan, mengenal pasti tempat pembinaan jambatan mega iaitu Jambatan Batang Lupal selain membina jambatan di Batang Krian, Batang Seribas dan Batang Lasak. Katanya projek infrastruktur ini akan melengkapkan jaringan jalan raya di kawasan pesisir sekaligus akan mengubah landscape sosio-ekonomi penduduk. Sementara itu, Datuk Patinggi Abang Johari menasihati penduduk Batang Sadong supaya tidak lalai dek pembangunan akan datang dengan menjual tanah mereka termasuk tanah hak adat Bumi Putra NCR untuk mendapat keuntungan segera. Beliau berkata tanah tersebut boleh diusahakan menjadi kawasan pertanian yang mendatangkan hasil berlipat kali ganda, terutama tanaman pokok kelapa daripada benih bermutu tinggi dari Filipina. Katanya pokok kelapa spesies itu mengeluarkan lebih banyak air dan isi rung dan sesuai ditanam di kawasan Batang Sadong. Parti Rakyat Sarawak PRS akan menentukan siapa calon wanita tunggal yang bakal diletakkan bertanding dalam pilihan raya umum PRU ke-14 kelak. Presidennya Tan Sri Dato' Ahmad James Jemput Masin berkata, walaupun Perdana Menteri Dato' Sri Muhammad Najib akan menentukan senarai akhir, namun calon terbaik bagi kawasannya hanya boleh ditentukan oleh beliau sendiri. Ini susulan daripada hasrat untuk meletakkan muka wanita bagi mempertahan satu daripada enam kerusi yang dipertandingkan. Setakat ini hanya dua kawasan yang masih belum didedahkan calon yang bertanding iaitu Parlimen Selangau yang kini disandang Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Joseph Entulu Belaun dan Parlimen Lubuk Antu Datuk William Nyalau Badak. Beliau yang juga timbalan Ketua Menteri memberitahu PRS akan mengekalkan empat muka lama bagi mempertahan kerusi parlimen mereka pada PRU nanti. Empat kerusi itu ialah Parlimen Hulu Rejang, Datuk Wilson Ugat Kumbong, Sri Aman Datuk Masih Kucat, Kenawit Datuk Aaron Dagang dan Parlimen Julau Datuk Joseph Salang Gandum. Tan Sri James Masing berkata demikian pada perasmian bengkel siap siaga gerak gempur wanita PRS di Kuching. Para peniaga tidak boleh sewenang-wenangnya menaikkan harga barangan keperluan asas bagi memastikan penduduk mampu membeli dengan harga berpatutan. Ahli Parlimen Baram Anyi Ngau berkata kerajaan melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK mempunyai strategi dan dasar supaya harga barangan kawalan diselaras untuk memenuhi keperluan harian pengguna. Bercakap kepada pemberita pada program jualan sentuhan rakyat di Beluru Bakong, ujarnya usaha itu juga penting bagi membantu meringankan kos hidup penduduk dari semasa ke semasa. Justru beliau berharap peniaga di kawasan itu sentiasa mematuhi peraturan yang telah ditetapkan selain turut menggesa penduduk untuk memainkan peranan mereka sebagai pengguna bagi mengelak berlakunya penyelewengan harga barangan kawalan. Pada program itu, wakil rakyat yang hadir turut menyumbang satu tan gula dan satu tan minyak masak untuk diagih kepada penduduk. Ada macam beli telur, beli ambil itu beras, macam-macam lah.
Karena inilah ada kesempatan untuk mengetahui harga barang sesuai untuk kami di Batu Ongking. Sebab kami selama ini, waktu ini yang paling mengangkat harga barang yang seluruh kedai yang berpap itu. Terima kasihlah program itu di pulah untuk menyenangkan rakyat. Terima kasih banyak-banyak. Jadi harga yang kita bagi adalah harga yang berpatutan lah. Di mana ikan kembung harga jualan kita adalah RM8.50 satu kg. Kemudian ikan selar RM9 dan ikan cencaru RM6.50. Sementara itu, program sama turut diadakan bagi Parlimen Bintulu di Dewan Masyarakat Batu Niah yang dihadiri kira-kira 3,000 pengunjung. Saya tengok kehadiran mereka berbilang kaum sekali. Ada penama Iban, ada masyarakat Melayu dan berbagai. Cina pun ada datang untuk membeli barang yang agak murah. Dan selain dari itu juga yang berhormat Datuk Seri memberi subsidi juga, turun harga barang-barang keperluan. Dengan harga no ada masa tu untuk rakyat kami di kawasan Batu Niah Bergenu, alhamdulillah lah, ia boleh katakan jauh murah daripada no masa-masa lepas lah. Macam contohnya, macam minyak makan, beras, ia ada memberi subsidi lah. Program jualan sentuhan rakyat yang diadakan di seluruh negara merupakan usaha kerajaan untuk membantu meringankan kos sara hidup rakyat. Dalam perkembangan lain, ketika ditemui pembina, ahli parlimen itu menyerahkan sepenuhnya kepada pucuk kepimpinan tertinggi Barisan Nasional untuk menentukan calon yang layak bertanding di kerusi Parlimen Baram pada pilihan raya umum PRU ke-14 kelak. Beliau yakin kepimpinan parti sudah membuat penilaian menyeluruh untuk calon yang boleh memenangi kerusi berkenaan bagi memastikan kesinambungan pembangunan di kawasan Baram. Ada orang kata kita 50-50, ada juga orang kata ini saya rasa, kalau saya tengok sambutan yang penting sekarang ialah untuk mereka ini translate sokongan mereka kepada undi ini. Moral mungkin dah ada. Translate sokongan moral ini kepada undi. Dia pergi kat ballot box lah ini, ballot box. So terpulang lah yang kita, yang paling penting kita di kawasan ini perlu untuk menyokong Barisan Nasional seperti juga dalam PRN yang lepas ini. Kita mahu dia apa orang kata continuity lah. Kita we want continuity. Tambahnya, kawasan Baram sememangnya masih memerlukan banyak pembangunan yang diyakini dapat ditunaikan oleh kerajaan BN. Justru beliau memohon supaya para penghuni terus berdiri teguh di belakang kerajaan bagi memastikan kawasan Baram tidak ketinggalan dalam aspek pembangunan secara keseluruhannya. Mengulas mengenai isu banjir, beliau merayu agar pihak kerajaan memberi pertimbangan sewajarnya untuk menyalurkan bantuan wang ihsan kepada mangsa banjir di kawasan Baram. Langkah untuk mengadakan program Pusat Transformasi Komuniti Bergerak atau Mobile CTC di Bintangor merupakan tindakan yang tepat bagi memulihkan penduduk mendapatkan perkhidmatan berkaitan dengan mudah. Menurut Adun Meradung, Datuk Ding Kuang Hing, Mobile CTC yang bermula semalam membawa 5 komponen utama sebagai satu langkah kerajaan untuk mendekatkan diri dengan masyarakat. Komponen ini adalah menyediakan perkhidmatan utama kerajaan melalui pameran, penerangan dan hikmat nasihat. Ia juga merupakan medium dalam menyediakan peluang keusahawanan dan perniagaan kepada penduduk setempat sepanjang program berlangsung. Selain itu, program ini juga menyediakan platform untuk membolehkan bantuan kerajaan disalur terus kepada kumpulan sasar. Datuk Ding berucap pada majlis perasmian Mobile CTC di Dewan Masyarakat Bintangor. Turut hadir Pegawai Kewangan Persekutuan Sarawak Saiful Sungkih Abdullah dan Panglima Division Pertama Infanteri Malaysia Major Jeneral Datuk Steven Munau.
Penubuhan bomba komuniti di setiap kawasan Dewan Undangan Negeri DUN digalak untuk menjalin hubungan serta kerjasama rapat bagi mempertingkatkan fungsi dalam mengurangkan risiko kebakaran di kawasan masing-masing. Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Dato' Francis Haden Hollis memberitahu usaha tersebut boleh dilakukan dengan mengadakan lawatan serta program berkaitan pencegahan kebakaran dan keselamatan di kampung-kampung dan juga rumah panjang. Katanya aktiviti itu memberi peluang kepada ahli bomba komuniti bertukar pandangan mengenai isu berkaitan kebakaran di negeri ini. Secara tidak langsung, ia meningkatkan keupayaan untuk bertindak memberi pertolongan awal kepada masyarakat setempat ketika berlaku bencana. Dato' Francis Haden berkata demikian dalam majlis makan malam bersempena lawatan jalinan mesra bomba komuniti Pantai Damai ke Sri Aman di Sri Aman. Pemilik sijil simpanan Premium Bank Simpanan Nasional BSN SSP dari Kuching diumum sebagai pemenang untuk cabutan tempatan yang diumum semalam. Chai John Sui, 49 tahun, memenangi sebuah kenderaan pacuan empat roda bagi cabuan empat kali setahun untuk pemilik SSP di Sabah dan Sarawak. Ia merupakan ganjaran BSN kepada pemilik SSP minimum dari RM10 hingga RM3,000. Kemenangan tersebut didedahkan pada program Mini Carnival BSN SSP 2018 yang dihadiri Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Dr. Sim Kui Hian di Kuching. Cabutan seterusnya akan diadakan pada Mei, Ogos dan November yang turut menawarkan sebuah kenderaan pacuan empat roda untuk pemenang. Cabutan BSN SSP 2018 menawarkan ganjaran mencecah RM20 juta ringgit dengan seorang jutawan setiap bulan. Dalam pada itu, ia turut memperkenal cabutan tempatan Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak berupa kenderaan setiap 3 bulan sekali selain hadiah sagu hati dan cabutan remaja bagi menggalakkan budaya menyimpan daripada umur 12 tahun. Sehingga kini, seramai 2.9 juta penyimpan dicatatkan di seluruh negara dengan simpanan lebih 3 bilion ringgit. Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati mengadakan Majlis Ramah Mesra Get Together Sabati di Kuching semalam. Presiden Sabati Datin Patinggi Dato' Jumaini Tun Tuan Kubujang dalam ucapannya menasihatkan agar semua ahli Sabati saling menghormati antara satu sama lain. Beliau juga berharap agar ahli Sabati sentiasa mengelakkan perselisihan faham dalam kalangan mereka sekaligus dapat mengeratkan silaturahim sesama ahli. Majlis itu diadakan bagi menghargai jasa ahli-ahli Sabati yang lama atas hikmat dan bakti yang telah disumbangkan. Pada majlis itu, Datin Patinggi Dato' Jumaini menyampaikan sijil penghargaan kepada bekas ahli-ahli Sabati. Turut hadir Timbalan Presiden Sabati Datin Amadorin Mayang dan Setiausaha Kehormat Sabati Datin Dr. Zaliha Christine Abdullah. Seramai 500 peserta menyertai Larian Belia 2018 yang diadakan di Asar Jaya, Kota Semerahan semalam. Larian tersebut yang merupakan program tahunan Kementerian Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan diadakan bertujuan untuk meningkatkan kesedaran dalam kalangan belia terhadap kepentingan mengamalkan gaya hidup sehat dan cergas. Menteri Pelancongan Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah dalam ucapannya pada majlis penyampaian hadiah program itu berkata, ia juga untuk menggalakkan penglibatan belia dalam program yang dianjurkan oleh kerajaan. Ujarnya pihak kementerian juga akan mengadakan program serupa di beberapa bahagian lain di negeri ini. Berikutan ia mendapat sambutan yang memberangsangkan. Majlis penyampaian hadiah kepada para pemenang larian tersebut disempurnakan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Larian Belia 2018 mempertandingkan 4 kategori iaitu kategori lelaki 7 km dan wanita 5 km serta kategori veteran lelaki 4 km dan wanita 3 km. Turut hadir pada program tersebut Menteri Muda Belia dan Sukan Datuk Snowden Lawan, Ahli Parlimen Kota Semerahan Rubiah Wang dan Ahli Dewan Undangan Negeri Asar Jaya Adilariwo. Masyarakat pelbagai kaum dan agama meraihkan bersama-sama sambutan Majlis Rumah Terbuka Tahun Baru Cina yang diadakan di Bintulu semalam.
Majlis tersebut merupakan anjuran Lembaga Kemajuan Bintulu, BDA, bersama Gabungan Persatuan Cina Berdaftar Furka Bintulu. Pengurus Besar BDA Roziah Moshidi dalam ucapannya berkata BDA dan Forka masih lagi mengekalkan prinsip mengadakan program secara bergila-gila di pusat beli belah yang berlainan pada setiap tahun. Jelasnya melalui usaha ini ia dapat menyatupadukan masyarakat pelbagai bangsa selain menjalin interaksi yang lebih baik dalam kalangan semua lapisan masyarakat. Majlis dimeriahkan lagi dengan kehadiran bekas Yang di-Pertua Negeri Tun Pahin Sri Abang Muhammad Salahuddin Abang Baring bersama isteri Toh Puan Hajah Nokia. Baiklah, seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9 pagi, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Dr. Sim Kui Hian menghadiri Majlis Rumah Terbuka Tahun Baru Cina, Persatuan Parti Bersatu Rakyat Sarawak SUPP, Cawangan Kuching di Dewan Masyarakat Padungan Kuching. Manakala pada pukul 9.45 pagi, Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Lin Talib Saleh, merasmikan program sambutan Hari Tanah Lembap Sedunia peringkat Negeri Sarawak di Dewan Serbaguna Kampung Telaga Air Kuching. Akhir sekali, pada pukul 11.15 pagi, Yang di-Pertua Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud menghadiri Majlis Rumah Terbuka Tahun Baru Cina anjuran Parti Demokratik Progresif PDP dan Ahli Parlimen Bintulu Datuk Sri Tiong King Sing di Dewan Suara Bintulu. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Aisyah.